Seramai 9.609 juta individu atau 29.4% selesai melengkapkan dos penggalak vaksin COVID-19. Pada Isnin terdapat pertambahan 237,703 individu melengkapkan suntikan ketiga vaksin tersebut. Berdasarkan data portal COVID Now, daripada jumlah itu 41% individu dewasa sudah menerima dos penggalak. Manakala seramai 25.68 juta populasi keseluruhan atau 78.6% yang lengkap divaksinasi. Bagi populasi dewasa, seramai 22.9 juta individu atau 97.8% telah melengkapkan suntikan vaksin COVID-19. Bagi populasi remaja pula, seramai 2.77 juta individu atau 88.2% telah melengkapkan dua dos. Sementara itu, data kemajuan program imunisasi mengikut negeri bagi populasi keseluruhan menunjukkan hanya Terengganu, Kelantan dan Sabah masih merekodkan kadar vaksinasi di bawah 70%. Terdapat pertambahan 242,705 dos diberikan semalam membabitkan kedua-dua populasi. Ini menjadikan jumlah kumulatif pemberian dos vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK adalah 61.13 juta dos. PIK dilancarkan pada 24 Februari lalu bagi memberikan suntikan vaksin kepada rakyat Malaysia untuk membendung pandemik COVID-19 di seluruh negara.